on the topic three lah. Eh? Topic three whereby is another additional information regarding negotiation and everything. So kita nak tengok for this week. For this week, saya nak present entire screen. Okay. So everybody can see my entire screen. Eh? So for this week, we are looking at topic three, whereby we need to look on how a contract exists and the types of contracts available. Eh? So this is an important aspect for real estate agency. As without a contract, a real estate agent actually cannot proceed with the work. Actually cannot proceed with the work as it is not a legal thing to do. So contract ni sangat important lah. Kalau you masih ingat, you all punya semester 1 dan semester 2 whereby you belajar introduction to law and also property law. So this is what you will apply to. You belajar tu apa, 2 semester tu, inilah benda yang akan diapplykan lah. Tapi kita kena tengok seber sedikit lah. So benda-benda macam ni ialah overview of apa yang kita dah belajar in the previous semester, tapi macam mana kita nak aplikasikan dalam bentuk perbincangan dalam bentuk estate agent dan juga dengan principal kita lah. Okay, so first of all, a contract is a contract for sale and purchase of land, and this may be brought about in a number of ways. So we as an estate agent, first kind of contract ataupun kontrak yang paling common ataupun yang paling simple lah dalam konteks ini adalah oral contract. Whereby oral contract ni dia bermaksud kontrak secara lisan. Secara lisan yang kita cakap menggunakan mulut. Tanpa kita membuat apa-apa tulisan, WhatsApp ke ataupun agreement dan sebagainya. Dan oral contract ni yang paling mudah lah. Di mana kita berjanji. Kita berjanji dengan sahabat kita, Man, aku nak jumpa engkau dekat Aeon Station 18 pukul 2 petang tiap hari. So maknanya kita berjanji dengan kawan kita Man tadi tu, kita nak pergi Aeon Station 18 pukul 2. Itulah kita punya oral contract. Kalau Man tu kata dia dah sampai di Aeon pukul 2 dan you sampai pukul 3 petang masih belum tiba, sebenarnya you dah melanggar akta kontrak lah. Dan kalau Man tadi tu nak membawa you ke mahkamah kerana you melanggar kontrak pun sebenarnya boleh, sebab oral contract is a legal and binding contract, but just the application for oral contract ni sometimes quite difficult to enforce, sebab oral contract ni kita memerlukan bukti-bukti yang mengatakan bahawa kontrak tersebut berlaku. Contohnya kita perlukan saksi, kita perlukan recording, kita perlukan CCTV dan sebagainya. Dan bila ke mahkamah pun, oral contract ni of course hakim dia akan tanyakan betul-betul lah kepada pihak tertuduh dan juga pihak responden ni, whether oral contract ni really happen or not. So it's very important for us to prove that oral contract really does happen in between transaction. Okay, so the key items for oral contract, first of all, like I said before, valid and enforceable in Malaysia, even without being reduced to or evidence in writing. So mengikut akta kontrak, oral contract ni memang sah laku lah. Cuma masalah dia macam saya cakapkan sebelum ni is to prove the existence of the agreement, to establish the terms of the contract. So usually for quite simple oral contract, then is quite easy lah to prove. But if you have many details in the oral contract, kalau you detail you begitu spesifik, macam kita kata tadi Man tadi kan pergi ke Aeon Station 18, saya tak tahulah you all pernah sampai ke tidak Aeon Station 18 Ipoh kan. Dia kata dengan spesifik, pukul 2 petang kita nak makan dekat Texas Chicken, kita nak order gravy, kita nak order ice lemon tea di Texas Chicken. Tapi bila you pergi ke
AEON 18 pukul 3 petang, and then you ajak makan Nando's pula, eh, you tak order menu-menu yang Man tadi tu dah setuju, sebenarnya you memang dah melanggar oral contract tersebut lah, eh. Tapi nak membuktikan, eh, Man tu tadi tak buku hati bawa pergi mahkamah, eh. Kenapa you tak makan Texas Chicken, kenapa you bawa pergi Nando's? Kenapa you tak sampai pukul 2 petang? Kenapa you sampai pukul 3 petang? Eh? Untuk membuktikan perkara-perkara yang terperinci sebegitu, you pun boleh you pun boleh argue lah. Eh? Saya ada ke cakap pukul 2 petang? Saya cakap 3 petang. So, benda-benda macam ni, dia menjadikan kesukaran lah. Dia menjadikan kesukaran untuk dibuktikan. Especially oral kan. Kita ni kadang-kadang sebagai manusia, kita bercakap sesuka hati dan sebagainya, kita pun lupa kan. Kita pun boleh lupa apa yang kita cakap. Dan kadang-kadang kita lupa apa yang kita cakap, orang lain ingat apa yang kita cakap. Ataupun kita ingat apa yang orang lain cakap, dia lupa apa yang dia cakap, apa yang dia janjikan. Janji nak makan sama-sama. Itu kalau benda-benda yang kecil lah. Itu saya cakap dalam konteks benda-benda yang ringan, simple kan. Kita pun tak terfikirlah nak bawa kawan kita ke mahkamah kerana semata-mata dia tak mematuhi janji dia untuk makan pukul 2 petang kan. Tapi ini kita nak relate buat benda-benda yang lebih serius, lebih-lebih lagi perjanjian yang melibatkan property ataupun wang yang sangat banyak lah. Sebab tu penting kalau kita nak membuat kontrak ataupun perjanjian, especially melibatkan wang ataupun harta-harta, penting kita mestilah kena ada sesuatu yang bertulis. Sebenarnya kalau you tulis di atas sekeping kertas, apa-apa jenis kertas sekalipun, dan you ada tanda tangan diri you sendiri dan orang yang you buat kontrak, dan ada satu lagi contoh kalau you masukkan saksi, sebenarnya jenis-jenis kontrak tersebut boleh dibawa ke mahkamah. Tak kisahlah jenis kertas apa you nak pakai kan, kertas A4 ke, kertas kajang ke, ataupun you buat dalam PDF file ke dan sebagainya, as long as it is in written contract, then is quite easy to be enforced in the court of law. Okay, so that is regarding oral contract. So saya dah sampaikan sejenis case tadi ataupun contoh yang mudah untuk difahami lah. So berkenaan dengan written contract, so this is the type of contract that we want you to have the ability to do, and this is the most important type of contract. So it's because a written contract generally refers to a written document outlining an agreement between two party. Macam kita cakap tadi, kalau you ada sesuatu yang bertulis dalam bentuk kertas, kertas ataupun dalam bentuk teks, dalam bentuk email, dalam bentuk PDF dan sebagainya, maknanya benda ni lebih mudah untuk dibuktikan di mahkamah jika berlakunya ada apa-apa dispute. Okay, so all factor or portion in the agreement must be included in the agreement, and each party involved have to sign the document in order for it to be considered valid. So dia tak boleh you buat satu perjanjian bertulis tapi tak ada persetujuan daripada pihak yang ketiga ataupun pihak satu lagi. So semua bahagian kontrak tersebut mestilah dipersetujui. Kalau anda masih ingat lagi lah, di semester 1 kalau ada yang mengambil pinjaman PTPTN mahupun mendapat beasiswa JPA ataupun MARA, semua kontrak yang awak buat tu bukan saja awak sign di bahagian paling belakang sekali, tapi semua page perlu disign ataupun di initial at least, initial, di mana ini membuktikan bahawa semua term and condition of the agreement have been read and understand. Sebab kita nakkan you faham apa perjanjian yang kita buat. So semua muka surat tersebut kita kena initial. Kalau tak bayar balik PTPTN, boleh kena denda, boleh kena block daripada pergi luar negara. Kalau pinjam PTPTN, you kena bayar 3% interest setiap tahun dan sebagainya. So benda-benda yang berkaitan dengan ciri-ciri sesebuah perjanjian ni mestilah difahami dan juga dibaca, dibaca dan dipersetujui oleh semua pihak di dalam sebuah kontrak. So it's the same
With a sale and purchase agreement. So kalau sale and purchase agreement tu kata kita tengok tadi perjanjian nak membeli sebuah rumah teras di Bandar Universiti Sri Iskandar. So of course dalam perjanjian tu adalah tulis rumah teras ni berharga RM300,000 bersaiz 1,400 square feet, build up dia 2,000 square feet. So kedua-dua pihak mesti kena tahu land area dia berapa, build up dia berapa dan berapakah harga rumah tersebut yang akan dibayar. Okay, so to ensure the validity, so contracts written in this way should be approved by an attorney. So attorney ni dalam bahasa Melayu dia apa? Seorang peguam lah. So sebaik-baiknya untuk memudahkan dibawa ke mahkamah, dia punya kontrak ini mestilah ditulis oleh peguam. Dan sebaik-baiknya peguam tersebut, seorang, let's say kita kata seorang penjual rumah dan seorang pembeli rumah, mereka sepatutnya ada peguam yang berbeza. Peguam yang berbeza yang mewakili prinsipal yang berbeza. So prinsipal penjual tadi dia menjaga kepentingan penjual lah. So kalau prinsip, so kalau pembeli tadi tu lawyer, dia menjaga kepentingan lawyer. Tapi dalam kebanyakan kes di Malaysia lah, kerana nak menjimatkan wang, dia pakai satu lawyer saja. So hati-hatilah. Kadang-kadang lawyer ni kalau kita kata Mat Saleh ni, dia boleh kata blood sucking mosquito jugalah. So you have to be careful juga with lawyer. Sebab dia nak jaga kepentingan prinsipal dia. Sama macam kita estate agent, kita kena jaga kepentingan prinsipal kita, orang yang melantik kita, orang yang bayar fee kita. So it's the same with lawyer. Sebab apa lawyer ni dia kata to ensure the validity, it's because they are trained in legal matter and they have professional registration in the Bar of Malaysia. Bar Council Malaysia, maknanya kalau mereka ni pergi mahkamah dan sebagainya, mereka ni dah diperakui lah sebagai seorang yang knowledgeable in law dan berpengetahuan di dalam undang-undang. So it's the same with us as a registered estate agent. So kalau kita pergi ke mahkamah sebagai seorang registered estate agent, so kita ni dah diperakui oleh badan profesional which is Board of Valuer, dan bila pergi mahkamah, mahkamah pun tengok, oh you are registered estate agent, so you know what you are talking about regarding estate agency punya transaction dan sebagainya. So it's the same with attorney. Okay, so tu pentinglah kena ada peguam. Okay, so seterusnya, written contract also acts to protect both parties from breach of contract. So this means that if one person backs out of the agreement after services or other obligations have been rendered by the opposite party, so legal action may be taken. So breach of contract ni penting. Penting kerana macam kita bagi contoh yang mudah tadi, Aeon 18 kan. You tak mematuhi you punya syarat-syarat kontrak tersebut. Kata pukul 2, you datang pukul 3. Kata nak makan Texas chicken, you pergi makan Nando's. So ini adalah salah satu breach of contract lah. Sebab kedua-dua anda dah bersetuju. Kita dua dah setuju. Man, aku dah setuju makan Texas. Kau cakap makan Texas juga. Tapi kau pergi bawa pergi Nando's. Aku tak mau makan Nando's. Itu ke yang mudah kan? Itu benda-benda contoh yang mudah. Tak ada contoh yang lebih berat sekali. Contoh macam sale and purchase agreement. Dia janji nak jual rumah tersebut dengan harga RM300,000. Tapi tiba-tiba lepas dah sign kontrak tersebut, dia kata saya tak nak jual RM300,000, saya nak jual RM350,000. You kena tambah lagi RM50,000. Ni bukan benda yang kecil-kecil, macam nak makan ayam goreng tadi kan. Tu benda ayam goreng tu mungkin you rugi RM5, RM6 kan. Tapi kalau you punya rumah you beli kena tambah lagi RM50,000, you dah kerugian RM50,000. RM50,000. Kalau automobil tu boleh beli apa? Myvi kan? Myvi yang middle spec lah, bukannya high spec kan? So RM50,000, macam-macam yang kita boleh buat. So ini adalah merugikan salah satu pihak. Even though kedua-dua pihak sebelumnya dah bersetuju. So ini memungkinkan untuk tindakan undang-undang
boleh diambil ke atas pihak yang melanggar breach of contract tadi lah. Okay, so the written contract is generally used as evidence of an agreement. Sebab benda tu dah bertulis, every person involved in the contract has already initial each page. Dia tak boleh nak kata dia tak membaca page-page tersebut. Macam mana boleh kata tak baca? You kata you dah bubuh pun initial tadi. Sama juga macam kontrak PTPTN kita yang sebelum ni. Kalau PTPTN, kalau you argue dengan PTPTN, kata eh mana ada saya kata kalau tak bayar ni kena block luar negara. Kenapa you block saya luar negara? PTPTN boleh tunjuk balik kontrak you tadi tu. Ni sebelah ni you dah initial. You dah kata kalau you tak bayar ni, you tak boleh pergi luar negara. Macam mana you boleh pergi jalan-jalan ke Thailand, ke Japan kan, ke England dan sebagainya, tapi PTPTN you tak boleh bayar. Contohnya begitu lah. You tak boleh you tak boleh feign ignorance. Feign ignorance ni maknanya kata jahil lah. Undang-undang dia tak membenarkan you menggunakan alasan kejahilan. Contohnya kejahilan macam saya tak tahu langgar lampu merah ni salah. Saya tak tahu. You kejahilan ataupun ayat kasarnya lagi apa kebodohan kan, kebodohan tu tak dibenarkan digunakan sebagai alasan dalam mahkamah. So dalam undang-undang kita mestilah berpengetahuan undang-undang. Sebab itulah penting you all ni masuk universiti belajar kan. Daripada duduk di luar tu kan memang tak boleh buat duit macam-macam cara apa semua kan, tapi ilmu tu lah yang membedakan kita ni dengan orang yang tak berilmu kan. You ada ilmu ni, you jadi bijak pandai lah. So you tahu pasal benda-benda macam ni. Okay, so itu adalah berkaitan dengan written contract. Kalau ada yang nak tanya saya pasal oral dengan written ni, kalau you nak interrupt ataupun you nak letak dalam chat box tu pun boleh. Chat box tu nanti saya tengok kemudian lah. Kalau you nak interrupt, nak angkat tangan kan, saya tak nampak lah kalau nak angkat tangan kan. Masing-masing dalam baju tidur lagi kot lah. 11:30 ni awal lagi kot. Okay. So seterusnya kita nak tengok berkenaan kontrak yang dilakukan melalui cara korresponden. Okay. So based on the item, according to the ordinary usages of mankind, the post might be used as a means of communicating the acceptance of an offer whereby the acceptance is complete as soon as being posted. So this is something, kalau saya gunakan contoh yang mudah, contohnya macam you membeli barang gunakan social media. Social media dalam platform seperti Shopee, selalu yang memekak tu kan, tiba ada Shopee kan, saya dah tutup notification Shopee tu, selalu bising kan tengah-tengah malam, Shopee, saya tengah tidur kan. You contoh ni, you beli barang kat Shopee tu kan, you perasan tak kalau you beli barang di Shopee, bila mana katalah you baru habis apa 11/11 sale kan, you beli iPhone 12 kan, iPhone 12 berapa, 4,000, 4,008 ke 5,000 kan. So bila seller tu dah post you punya iPhone 12, dah hantar iPhone 12 tu, you nak membatalkan transaksi tersebut, dia tak benarkan. Kerana ini adalah berkaitan dengan akta kontrak melalui koresponden. So bila mana seller tersebut telah pun menghantar iPhone 12 tersebut, and then you nak membatalkan, you kata eh mahal lah 5,000 kan, spend kan, tiba-tiba kereta accident, tak ada duit dah 5,000 nak pakai, 5,000 nak repair kereta, tapi dah beli iPhone 12, you pun dalam dilema nak repair kereta ke nak ada iPhone 12. Dapat repair kereta tapi handphone canggih tak dapat. Tapi kalau tak apa, tak repair kereta, tak boleh pergi kedai kan. Tak payah pergi kedai pun kot. Sekarang ni PKPB duduk rumah kan. Tapi you dalam dilema. So you bila you nak cuba membatalkan pembelian iPhone 12 tersebut, tiba-tiba seller tu kata you cannot cancel the order. So saya tak setuju untuk cancelkan order kerana kontrak koresponden telah pun berlaku. So bila you cuba membatalkan, you pembeli, you nak batalkan tapi penjual tidak mahu membatalkan, maka
itu adalah hak penjual tersebut kerana kontrak telah pun terlaksana dan dia boleh bawa awak ke mahkamah kerana awak melanggar kontrak. Okey, so faham lah dari segi benda tu. Kalau seller tu dia bersetuju nak batalkan pembelian tersebut, itu tak ada masalah. Even though kontrak telah pun terlaksana between you and the seller, tapi if there is a mutual termination, dua-dua bersetuju untuk menamatkan kontrak tersebut, maka kontrak tersebut boleh dibatalkan. Tapi kalau satu pihak saja yang memohon untuk membatalkan kontrak, tapi satu pihak yang lain tidak boleh tidak setuju dan sebagainya, maka kontrak tersebut tidak boleh dibatalkan. Okay, so where an answer is invited by post is complete as soon as the letter of acceptance is dispatched. So if we look at the case of Diamond Peak Sdn Bhd versus Tweedy, so the parties came to an agreement through exchange of letter. The letter from the defendant said he was delighted the plaintiff is buying the property and would leave the technical details to the lawyer to work up. So later on, the defendant refused to sell the land, claiming that the contract is subject to a formal contract being executed. The judge decided that the contract through correspondent is already binding. So the written contract is only a formality. So kalau kita gunakan case ini, it's the same thing or same situation with the Shopee that I tell you about. You beli iPhone 12, you dah setuju, you dah kata click accept, you dah pay and everything, and then dah go towards Shopee, duit tu masih belum release lagi, tapi you nak batalkan, maka benda tersebut tidak boleh dilakukan kalau pihak penjual tidak mahu membatalkan. Okay, so faham mengenai correspondent ya? So oral contract, written contract, and then correspondent contract. So lastly is the exercise of an option of a contract. Okay, so option ni dalam bahasa Melayu dia adalah di mana kita ni mengambil pilihan-pilihan. Kita bersetuju dengan sesebuah pilihan. Contohnya, kita tengok dulu lah. Okay, so option is right to purchase given by vendor to purchaser to purchase the land within stipulated time in a prescribed manner. For example, must pay the deposit within 2 weeks of the signing of the option, payable to an agent. So condition for the option to be enforceable. So number one is supported by valuable consideration. Minimal amount is acceptable. And all essential terms of the contract, for example, the subject property, total purchase price, the subject property must be contained in the option. So benda ni, kalau contoh saya bagi contoh kes tadi lah. Contohnya you pergi nak membeli sebuah apartment ataupun property di developer. Anda perasan tak? Kalau kita contoh kita nak membeli sebuah apartment ataupun property ni, dia akan minta kita sedikit booking. Sedikit wang booking. Wang booking ni mungkin dia tak minta banyak pun. Kita minta booking kat you RM200. Ataupun kita minta kat you RM500. Padahal kita belajar bahawa nak membeli property at least kena bagi deposit 10%. Kalau apartment RM200, maknanya you dah kena provide RM20. Tapi dia minta you RM500 saja booking. Sebabnya dia nak bagi you peluang untuk menjamin property tersebut. Maknanya kalau you dah letak booking and then another person is interested in the same property, then the other potential buyer cannot come into agreement because dia dah ada satu option whereby kita bagi you masa untuk you completekan membayar deposit 10%. So you kena bagi lagi kita RM19,500 dalam masa contoh 2 minggu. Kalau you tak bagi kita deposit dalam masa 2 minggu, 10% tersebut, baki daripada RM20,000 tu, maknanya kontrak dari segi exercising and option boleh terbatal. So dari segi itu, you kena penuhi syarat yang diperlukan. Syarat-syarat, banyaklah syarat-syaratnya. Contohnya, kalau contoh yang lain, kita kata pasal property. Contohnya, you nak membeli sebuah automobil. You nak membeli sebuah automobil, is the same. You booking dulu RM500 and then maknanya you dah buat satu option untuk membeli
kereta tersebut. Paling mudah sekali, kereta paling popular apa? Prodoa. Prodoa Myvi lah kan. Prodoa Myvi kan. Ini kereta pilihan muda-mudi lah kan. Jangan jangan you kalau beli Myvi, you nampak saya kat highway, you high beam saya lah. Petang saya bawa kereta slow kan. Saya tahulah king of highway kan. Okay. So contohnya nak beli Myvi tu kan. You nak beli Myvi tu, apa, you dah bagi booking RM500 tapi you kena tambah lagi RM4,500 untuk dia punya baki 10% deposit. So itu adalah benda yang you perlu lakukan. Kalau you tak bagi baki tu, maknanya seterusnya you pilihan option untuk membeli kereta tersebut akan terbatal. Dalam lagi teruk, untuk booking tersebut boleh di-forfeitkan. Di-forfeitkan kerana you dah melanggar syarat kontrak tersebut. Di-forfeitkan maknanya RM500 tu you burn macam tu je lah. You cakap nak beli Myvi kan, tapi duit deposit tak cukup kan. So tak boleh lah macam tu. Okay. So kita tengok lagi. Once purchaser exercise the option and immediately binding contract for the sale and purchase of land or other items come into force. So macam kita cakap tadi, property ataupun Myvi tersebut. You dah penuhi syarat dia. You penuhi semua syarat dia. Baki RM4,500 dalam masa 2 minggu kena bayar. Dah bawa dokumen-dokumen, bawa IC, bawa you punya lesen memandu, bawa you punya, kalau you guna skim graduan kan, you bawa you punya diploma ataupun you punya degree, kata saya nak guna skim graduan nak beli Myvi. So maknanya sale and purchase ataupun kontrak tersebut boleh terlaksana. Okay, so the option holder therefore has an acquired an equitable interest in the land, so could enter a private caveat to protect his interest as purchaser. Sini kalau property tadi tu, you dah pun bayar booking, you dah pun bayar baki deposit, maknanya you dah ada kepentingan terhadap property tersebut. Maknanya kalau private caveat ni, kalau anda belajar semester 2, boleh didaftarkan di bawah pejabat tanah. Pejabat tanah galian ataupun pejabat tanah daerah di mana property tersebut dikeluarkan suruh milik dia lah. So ini untuk menjaga kepentingan kita. Okay, so for this week I will wrap up on these four types of contract only. So yang minggu seterusnya kita akan tengok how to handle potential problem before the closing. Sebab kalau kita nak cerita pasal problem ni macam-macam jenis masalah. Ini kita kena bincangkan dengan lebih mendalam. Kerana ialah masalah kan, sentiasa ada masalah, betul tak? Okay, kalau yang dalam kontrak ni pun nak buat pun ada masalah, apatah lagi transaction punya problems. Okay, so that is regarding oral contract, written contract, correspondent and also exercising of an option. Sekarang ni saya nak stop sharing. So semua boleh dengar ke, ke tak dengar lah, nampak saya punya gambar dekat background mountain je. Sedih kan? Boleh dengar? Dengar. Boleh, tapi slide saya tak nampak sebab line slow sir. Boleh. Oh, line slow. Ya ke? Kat mana awak, siapa yang cakap tadi? Syafiqah kan? Awak kat mana Syafiqah? Kat rumah, kat Selangor. Selangor? Selangor belah mana awak? Line slow. Kat Kelang. Oh, kat Kelang. Kelang. Kelang ni bahaya ni, orang-orang Kelang ni. Ni epicenter of pandemic. Pandemic ni kan, kat Kelang kan, bahaya kan. Takpelah, kat Kelang patutnya tu kan. That's the thing lah kan, that's the thing. So yang lain-lain ada masalah tak? Boleh faham tak ni? Boleh. Dalam chat boleh. Dalam chat box pun tak ada soalan-soalan ni kan. So kalau faham tu sangat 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 bagus lah. Kalau
berkenaan perkara lain saya tak ada kod eh. So saya bawa sedikit demi sedikit lah eh, untuk topik-topik ni sebab kita punya topik untuk RM212 cuma ada lebih kurang 6 topik eh. Tapi kita nak bagi you pemahaman yang lebih mendalam dan baik eh. So kita kena go through one by one lah, kita kupaskan isu-isu tersebut. Okay, so I think untuk this week eh, selain daripada tu ada lagi, ada soalan-soalan nak tanya ke? Boleh lah tanya apa-apa yang berkenaan kan. Tanya dekat Perak ni mana ke kan? Saya duduk belah Kinta, zon merah. Dipaksa duduk rumah kan? Saya nak pergi kampus kononnya hari ni, tapi dapat arahan you duduk belah Ipoh, you duduk dan diam. Duduklah rumah dan diam. Tak ada, okey. Semua dah okey lah ni eh? Semua masing-masing memantau paras data masing-masing kan. So tu Amirul dia dah tu kan. Dia punya data dah agak nyawikan. Try lah, try dapatkan. Oh pakai wifi eh. Try lah yang yang pakai data tu, you try. You try cari unlimited plan macam mana kan. Selcom, saya pun Selcom ke Maxis pun lah unlimited eh. RM35 Selcom unlimited. Betul. Unlimited tapi pakai wifi ke. Tapi pakai wifi juga sebab so kadang-kadang line ni tak boleh harap. Telco tower ni kadang-kadang dia kalau hujan ke apa ke, telco tower ni dia mesti affected. Dia punya radio wave tu dia mesti tak sampai. Kalau hujan ke, petir ke apa ke. Lepas tu fikir dia, dia sebaik-baiknya sebaik-baiknya duduk di rumah kalau ada wifi fiber ke at least streaming ke lah. Tapi tu itu kata kalau ada kemampuan lah eh. Kalau tidak tu dia pakai phone ke apa ke. That's why saya buat recording ni eh. Recording ni maknanya kita punya penyampaian delivery tu sentiasa akan dapat eh. Kadang-kadang kalau kita buat live sahaja tanpa recording ni dia tak membantulah kepada mereka yang data sikit atau slow tadilah eh. Okay, so I think that's it for today. Sir. Ya. Nak tanya pasal assignment mula. Assignment? No, assignment lah, Mirul lah. Assignment kenapa dengan assignment? Assignment ni yang, banyak. Yang pasal prosedur estate agency dapatkan listing tu, dia nak prosedur, cara nak buat listing ke prosedur yang ada dalam listing? Procedure and challenges faced by real estate agent in getting and preparing a real estate listing. Okay, so procedure ni sebenarnya kita nak tengok apakah cara yang terbaik lah eh, untuk you mendapatkan listing eh. So you kena fahamkan konsep apa itu listing dahulu dan juga procedure eh. So procedure ni contohnya sebab orang takkan datang menghadap you tiba-tiba, oh encik saya nak jual saya punya rumah ha? Ada berlaku macam tu tapi percentage untuk dapat listing sebegitu mungkin sedikit eh? Tapi cara you nak procure ni, orang kata cara you nak dapat sale lah eh? You kena approach orang-orang di luar sana so itulah yang dimaksudkan dengan prosedur eh? Cara you nak approach nak mendapatkan listing eh? Adakah you ni nak menggunakan konsep door to door, you datang satu-satu kan, you datang satu-satu rumah, katalah you pergi apartment kan, you ketuk kan, encik ada berminat ke nak menjual property dan sebagainya, saya Amirul seorang registered estate agent eh? Ataupun you nak mengharapkan in term of marketing from word to word eh, word of mouth eh, you punya services ni bagus, orang guna dan sebagainya eh. So itulah benda sebenarnya yang you kena fikirkan eh, procedure and challenge. But at the same time you have to follow Malaysian Estate Agency Standard and Valuer Appraiser Estate Agent Act eh. So you tak boleh buat benda-benda
yang bertentangan dengan MIAS. Ya, contohnya, of course lah, paling orang kata benda yang paling mudah kita nak dapatkan listing ni, kita menggunakan konsep blasting dekat social media. Ha, kita akan kata, we are the best estate agent, we are the best negotiator, our company is the best in the state of Perak. Ha, of course, kita nak cakapnya itu, tapi tak boleh according to MIAS. So you kena refer balik to MIAS dan you kena cari cara di antara cara terbaik nak mendapatkan listing ni, but at the same time it is permissible by MIAS and also Board of Valuer. Itu you punya cabaran lah. Sebab tu saya kata procedure and challenges to getting and preparing real estate listing. Preparing ni salah satu contohnya, preparing ni macam mana kalau you dah dapat listing. You dah dapat listing tu, apa you nak buat dengan rumah tu ataupun property tersebut? Takkan you dah dapat listing ni, you duduk diam-diam saja. Dah dapat, nak, alhamdulillah dah ada listing, mana potential buyer kan? Seperti kita ni lah contohnya, you nak menjual barang kan? Tak boleh lah. You nak menjual barang tu, you cuma berharap orang datang ke rumah kan? So you kena keluar, you kena cari potential buyer, you kena buat marketing, you kena mengiklankan dan sebagainya. Benda-benda yang mudah saya bagi you suggestion lah. Kalau you online sekarang kan, you tengok macam di Carousel ataupun di mudah.my, cara-cara negotiator ataupun agent-agent ni bekerja. Ataupun lagi bagus kan, you call ataupun WhatsApp dia, kata saya berminat lah dengan rumah harga 20 juta ni kan. Nanti dia layan you macam mana. You nak tengok cara dia procure listing ataupun cara dia marketkan property tersebut. You boleh belajar juga daripada dia. Tapi kalau you nak beli, you ada duit, you beli lah terus kan. Itu suka hati you lah. Tapi zaman saya pun dulu nak dapatkan maklumat daripada agent-agent ni, kita bukan menyamar aku, tak adalah menyamar kan. Kalau dia tanya kita, kita jawab lah terang-terang, saya ni student nak dapat maklumat. Tapi kalau dia tak tanya you, you tak cakap lah kot, you tanya je lah terus pasal property tu. Okay, so okay lah. Okay sir. Okay, thank you sir. Okay. Alright, so iklan kena sekalikan ke kena asing sir? Apa dia Danish? Jawapan dia tu kena sekalikan ke kena asing prosedur dengan challenger tu? Saya prefer you buat asing-asing lah, sebab banyak benda yang you kena cerita ni, prosedur, challenge dan real estate ni. Kalau ikutkan ni ada tiga main point lah kat sini. Kalau you boleh buat macam saya cakap tadi tu, yang macam saya cakap tu, you boleh call ke, contact ke, apa ke, you ada maklumat kan. You boleh masukkan dalam you punya report. So you boleh jadikan additional lah. Selain daripada you punya estate agency punya case tadi tu, you ada buat extra work, so insyaAllah akan ada extra marks lah for that. Extra effort lah, I will take as extra effort. Okay sir. Alright eh, Danish eh. Alright, so saya rasa ni pun dah lama lah. Dekat 40 minit ni, bersamaan 4 jam lah kita bertemu ni kan. 10 minit 1 jam. Saya pun tak faham jugalah kenapa ODL punya calculation macam tu kan. 10 minit 1 jam. Dia kalau setengah jam 1 jam, okay jugalah. Tapi tak kisahlah. Okay. Alright, so I think that's it for my lecture today. So if you have any further questions, you can always try to find me through the WhatsApp group, or even you can PM me personally during suitable hours lah. Ada yang PM saya semalam ke, bukan saya, kalau cuti-cuti saya busy tengok anak sikit. So my phone pun 24 hour dekat anak sebenarnya. So saya banyak boleh reply pun on this morning lah. Okay, so saya apologize lah kalau saya lewat reply. So I think that's it for this week. So for class 3K and also 3J, so you are also watching this
this recorded lecture. So if you have any questions, you can also directly ask inside the WhatsApp group and also PM me personally. Okay, so with that, I end the lecture with wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Thank you, sir. Thank you, sir. All right. Thank you, sir. Bye, sir. All right, go back. See you again. Bye. Keluar, weh, keluar. Nina. Nina, keluar lah, okey. Boleh weh, link ke link sir. Kau agak-agak lah kalau aku masuk balik. Benda tu request kat sir. Dah buat link lain lah.